kalau orang tu tak pergi sembahyang Jumaat. Although I would question. You okay, question that? Well, because dalam Quran tak ada pun kalau you tak pergi sembahyang Jumaat, you kena denda ke sebat ke, itu tak ada dalam Quran. Itu semua adalah because you tak puasa ke, you tak sembahyang ke. So you don't agree with those kind of Sharia laws? No. Soal parti, kita biarkan orang politik bercakap di pentas politik. Kita sekarang bercakap tentang masa depan undang-undang syariah. Kita sekarang bercakap tentang masa depan mahkamah syariah. Kita bercakap tentang masa depan agama kita orang Islam dalam negara kita ini. Ini bukan benda kecil tuan-tuan. Ini benda yang serius. Orang ni bodoh, anak beranak bahlul. Faham? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu ya. Dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan balak serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Alright guys, alhamdulillah kita masih berada di sini ya kan, dan juga sudah masuk ke bulan Syaban ya. Di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahwasannya Syaban itu adalah bulannya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana juga di bulan Syaban ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperbanyak melaksanakan ibadah puasa guys ya. Jadi marilah kita juga istilahnya melakukan ya sunnah-sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan berpuasa ya. Di bulan Syaban ini perbanyaklah kita juga berpuasa sebagaimana baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena nanti juga akan ada malam nisfu Syaban di mana diangkatnya kitab ya, ataupun buku catatan amal kita. Dan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika diangkat catatannya dalam keadaan berpuasa. Masya-Allah. Ya kan? Rasulullah dah ajarkan kepada kita. Dan Ramadan sebentar lagi, syahrul Ramadan, syahrul ummati. Itu adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bulan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana kita boleh istilahnya beribadah ya kan, beribadah sebanyak mungkin sehingga pahalanya tak terbatas, seperti itu ya guys ya. As-saumuli wa ana ajzibih ya, di dalam hadis qudsi disebutkan saum, puasa itu ya milik Allah Subhanahu wa taala dan hanya Allah Subhanahu wa taala yang tahu balasannya. Begitu juga dengan sabar disebutkan ya. Jadi sabar itu pahalanya tidak ada yang tahu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Seperti itu ya guys ya. Jadi ada dua apa namanya ibadah yang pahalanya itu tak terbatas, yaitu puasa dan juga kesabaran. Seperti itu ya guys ya. Oke, kali ini kita akan reaksi sebuah video guys yang viral ini guys ya. Dan ini requestan daripada kawan-kawan sekalian di Instagram guys ya. Baru ini ya guys ya. Oke, tanpa berlama-lama, jom kita tengok videonya guys. Let's go. Oke, ini Elin, ada Ustaz Azhar Idrus, ada juga Ustaz Ahmad Jailani, Ustaz Auni. Oh, saya tak faham juga nih guys. Ya macam mana, bab apa nih guys ya. Jom kita tengok videonya. Let's go. Sharia law is only for Muslims for now. For now. But you do support. For now. But you do support Sharia law for Muslims in Malaysia. Sharia laws. Yes. In a way, yes. What do you mean, in a way, yes. Sharia laws. Are you pro Sharia law? Kalau kita tengok, okay, undang-undang sekular tu, it's not Sharia ke? It is Sharia. But are you pro Sharia law? Sharia law, yes. Sharia, there are certain laws lah. Okay, I agree. Memang setuju. Boleh laksanakan Sharia. Yang misalnya misalnya tak puasa lah. Although it's very personal. Okay, tak puasa. Nak buat undang-undang, buat aja lah. Itu adalah hak lah, hak untuk pentadbir agama Islam untuk melaksanakan. Misalnya, oh, kalau orang tu tak pergi sembahyang Jumaat. Although I would question. You okay, question that? Well, because dalam Quran tak ada pun kalau you tak pergi sembahyang Jumaat, you kena denda ke sebat ke, itu tak ada dalam Quran. Itu semua adalah because you tak puasa ke, you tak sembahyang ke. So you don't agree with those kind of Sharia laws? No, you have the Sharia laws. But why punish orang yang
there's no such thing as forced belief. Okay, maybe this is the reason. Auntie, maybe this is the reason. They look at this. Now I see something. What minute of the podcast you're gonna cut some parts? Now I think I might see something. This is just the stepping stone. Oh, you're saying that I'm stepping stone. This might be the stepping stone for you to go to the other Sharia laws yang auntie tak setuju. Auntie setuju. Jangan paksa lah. Jangan paksa. Maka wajib kita suruh akan dia, akan orang yang tak semayang dengan ditakutkan jika tiada semayang dibunuh akan dia, kena ugut dengan hukuman mati. Sebab apa pagi tu semua kan tidak ada paksaan dalam agama. Buah ni ramai cakap dia ingat jadi cerdik padahal jadi bodoh tu. Dah dah ni ilmu pakai cebok gitu ke. Nak mengaji dah pakai cebok, waktu berasa kena dah. Leh dah leh, tak ada paksaan dalam agama kau. Kepala hantar kamu. Dengar malek, la ikrah hafidin. Hak ayat mana ni? Sebab tu ngaji tafsir. Faham? Tafsir bukan ikut si. Tafsir daripada mufassirin. Mana la ikrah hafidin, tiada paksaan dalam agama untuk orang kafir saja. Biar kemah tu, pegang tu. Dulu kini selamanya. Tak berubah dah. Maknanya kita ni negeri Islam, orang Islam, pemerintah Islam tak boleh paksa orang kafir masuk Islam. Ayat ni dah Islam dah. Tak masuk ayat ni. Dia ada hudud, dia ada kisah, dia ada takzir pula. Apa lagi? Dia macam jabat kau. Jabat, orang jabat, pejabat di Marang ni pun dia ada jabat. Banyak jabat tau. Ni. Tak nun kat simpan pak jabat dia. Jaga hak blok kandang tu, hak blok nun, blok nun. Nah. Jabat daerah, jabat daerah. Baik, jabat daerah. Orang yang kerja di jabat daerah, dia tertakluk dengan peraturan jabat daerah. Faham tak? Kena pakai baju meja, tak boleh pakai baju Melayu. Tak, kena pakai seluar-seluar potong, tak boleh pakai cawat retek. Pasal apa? Pasal jabat. Orang terikat dengan jabat. Dah kalau orang ke laut, terikat tau. Dah boleh paksa tak? Orang ke laut. Wakcik tak boleh, wakcik. Dia boleh pakai baju gini. Wakcik kena pakai baju watik, baju lawa, kena pakai tak. Orang jabat daerah tu, dia terikat dengan undang-undang masuk pula. Pukul 8, kena masuk. Tak boleh, 8:30. Contoh. Dah ke laut nak mari pukul 9 boleh tak? Boleh tak dia paksa? Tak boleh, pakcik tak boleh. Mari pukul 9, salah. Kena mari belum pukul 8. Betul tak? Ni bak la ikrah pinding untuk orang kafir saja. Kalau dalam bak kena hukum orang Islam yang tak ikut syariat, ada rak tubik ayat la ikrah pinding, orang ni bodoh, anak-beranak bahlul. Faham? Dia biar kemah gitu selalu. Pasal apa? Pasal dia nak tolak hukum Islam ke atas dirinya. Mana tak semayang tak apa. Minum arak boleh. Kerana la ikrah hafidin. Dan kan tafsir gitu sesat lagi menyesatkan. Faham? Liberal ya. Dengan pemikiran-pemikirannya sendiri seperti itu ya guys ya. Jadi boleh difaham ya. Bisa dikatakan tidak ada. Saya setuju dengan syariat Islam. Tapi kan tidak ada paksaan. Itulah. Sebab tu kena belajar. Jangan kita mengartikan daripada ayat Al-Quran itu daripada otak kita sendiri kan, contoh ya guys ya. Ini nasihat daripada Ustaz Azhar Idrus. Alhamdulillah kita dapat ilmu ya guys ya. Orang kafir tak boleh paksa. Orang Islam dia ada hukuman. Neh. Okey. Mesti dia ada hukum. Neh, hukum ni curi potong tangan. Hukum ni gini. Dok semayang gini. Dok puasa gini. Neh, dia ada hukum. Soalannya ialah, apakah betul tidak ada kena-mengena dengan kedudukan Islam? Untuk menjawab perkataan ini, tuan-tuan, saya nak rujuk tuan-tuan semua kepada Titah Sultan Selangor, sempena mesyuarat Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam ke-70. Dan kita tahu peranan Sultan Selangor sebagai pengerusi MKI, lantik oleh Majlis Raja-Raja Melayu. Apa kata tuanku? Isu kedua yang ingin better bangkitkan di dalam titah ucapan better ini adalah berkaitan dengan kompetensi Dewan Undangan Negeri-Negeri. Tuan-tuan tengok, Dewan Undangan Negeri-Negeri, bukan negeri Kelantan saja ni, melibatkan semua negeri di Malaysia. Negeri Kedah, negeri Pulau Pinang, negeri Selangor, semua negeri di Malaysia.
Dia kata berkat berkenaan dengan kompetensi Dewan Undangan Negeri-Negeri untuk menggubal undang-undang Islam di bawah enactment negeri serta bidang kuasa mahkamah-mahkamah syariah. Tuanku kata kebelakangan ini terdapat banyak kes yang sedang dibicarakan di bawah bidang kuasa mahkamah syariah telah dicabar di mahkamah persekutuan. Tuan-tuan tengok perkataan yang tuanku guna, telah dicabar di mahkamah persekutuan, khususnya berkaitan dengan kompetensi Dewan Undangan Negeri di dalam membuat dan meluluskan undang-undang Islam ataupun undang-undang syariah serta bidang kuasa mahkamah syariah yang mendengarnya. Cabarannya tuan-tuan, tuanku sebut dengan jelas, ini mencabar berkenaan dengan undang-undang Islam, berkenaan dengan bidang kuasa mahkamah syariah. Okay. Kemudian tuanku masuk kepada kes Ni'ilin. Apa kata tuanku? Tuanku kata cabaran atas dasar yang sama. Mana tuanku nak bagi tahu benda yang tadi tu sama cerita dia. Benda yang sama. Cabaran atas dasar yang sama difailkan di mahkamah persekutuan oleh Ni'ilin untuk membatalkan 20 kesalahan jenayah syariah. Apa yang tuanku kata, trend sebegini yang tuanku sebut tadi daripada Sisters in Islam kan, kes Iki Putra, kes Ni'ilin, tuanku kata trend sebegini menggambarkan kedudukan enactment-enactment negeri yang melibatkan peruntukan bagi kesalahan jenayah syariah semakin tercabar. Siapa yang kata ni tuan-tuan? Yang kata ni bukan rakyat biasa. Yang kata ni bukan orang biasa yang tidak ada jawatan. Yang kata ini adalah Sultan Selangor yang mempengerusikan MKI. Yang mana fungsi dan peranan MKI ialah untuk menjamin kedudukan Islam dalam negara kita. Allah. Dan tuanku sebut trend sebegini menggambarkan kedudukan enactment negeri yang melibatkan peruntukan bagi kesalahan jenayah syariah semakin tercabar, yang sekaligus menjejaskan bidang kuasa mahkamah syariah di negeri-negeri untuk membicarakannya. Soal parti, kita biarkan orang politik bercakap di pentas politik. Kita sekarang bercakap tentang masa depan undang-undang syariah. Kita sekarang bercakap tentang masa depan mahkamah syariah. Kita bercakap tentang masa depan agama kita orang Islam dalam negara kita ini. Ini bukan benda kecil tuan-tuan. Ini benda yang serius. Sebab ini disebut dengan titah tuanku sebagai pengerusi MKI bahawa ia menjejaskan bidang kuasa mahkamah syariah. Siapa yang kata bahawa ini tidak menjejaskan bidang kuasa mahkamah syariah, maka perkataan dia bertentangan dengan titah tuanku. Allah. Benda yang dia kata itu berbeza dengan apa yang disebut dan dirumuskan oleh tuanku sebagai pengerusi MKI. Apakah ini memberi masalah kepada pihak berkuasa agama negeri? Selaku pihak berkuasa yang ada authority untuk mentadbir agama kita dalam negara kita. Tuanku kata, better difahamkan pihak berkuasa agama di peringkat negeri menghadapi kesukaran untuk mendapatkan keputusan mahkamah yang memihak kepada tafsiran yang dikehendaki dalam keadaan peruntukan di dalam perlembagaan persekutuan yang sedia termaktub ketika ini. Yang liberal ni nak bebas-bebas sungguh. Kalau kita tanya betul, dia nak bebas daripada apa tuan-tuan? Okay. Kita mesti menjadi manusia yang bebas, rakyat yang bebas. Biasa macam tu, guys ya. Liberalisme itu masih seperti itu. Jadi berpikiran tu bebas seperti itu. Dan ya, saya dulu pernah berjumpa ya orang-orang yang liberal seperti itu, dan memang kata-katanya sedap kita dengar. Jadi macam kita tu, Allah kan sayangkan umat macam tu kan, sayang. Masa sih Allah bisa menyiksa kita? Maksudnya berarti kan Allah gak sayang. Dibolak-balik seperti itu ya guys ya. Itu biasanya untuk membebaskan cara berpikir kita. Allah dekat. Allah kata dekat. Tapi Allah kata besar. Kita kata besar. Berarti Allah kecil kan? Sebab dia lebih dekat daripada urat nadi kita. Berarti lagi besar kita. Itulah. Itu kata-kata daripada jebakan-jebakan orang liberal ya, yang membuat kita nanti akan
macam tengok, oh ya, yeah. Berfikir macam tu. Kalau jumpa orang macam ni, elakkan saja. Sebab apa? Sebab kalau kita iman tak kuat, kita boleh ikut mereka macam tu, guys. Bebas daripada apa? Agak-agak dia nak bebas daripada apa, tuan-tuan? Bebas daripada kekangan dan halangan agama. Agama ni jadi penghalang bagi dia. Syariah. Jadi untuk merealisasikan liberal pemikiran ni, kita kena lawan agama duk halang kita. Tengok orang lain duk minum arak, kita tak boleh minum sebab agama marah. Tengok orang lain duk berikhtilat jantan perempuan, enjoy, suka, happy, kita hari ni sebab agama marah. Jadi kita ni terhalang nak buat benda-benda macam orang lain tadi sebab duk terikut-ikut dengan kolok dan jumud agama yang diada-adakan oleh ulama-ulama dalam Islam. Hatu taklih, ani taklih, hatu taklih, ani taklih. Betul, nak minum arak taklih. Nak berzina taklih, nak berjudi taklih. Nak melacur taklih, nak menipu taklih. Jadi nak bagi boleh, nak jadi bebas tadi, kita kena lepaskan dari kita dari kekangan agama. Bila sebut agama saja nak bebas. Okay. Tapi kebebasan ni tak mutlak lagi. Kalau betul nak bebas, dia kena bebas semua. Anda tidak akan dikatakan sebagai liberalism yang original hanya kerana nak bebas diri daripada agama. Tentang hal-hal keduniaan, kenapa anda tak mahu diri anda juga dibebaskan? Ni agama kata tak boleh minum. Kena boleh bagi boleh minum lah. Tak boleh berjudi, kena bagi boleh berjudi. Kalau jujur tanya tuan-tuan, yang tuan-tuan lari, laju lari deras dekat lebuh raya tu, kalau boleh nak ada saman ke tak ada saman? Secara jujur. Kalau boleh nak ada AES ke, baik tak ada? Kalau boleh kita nak bebas, kereta aku beli sendiri, rotek aku bayar sendiri, ikut akulah nak lari 180 ke 200, aku nak bebas. Tak siapa aku lari 120 kena saman, tak bebas lah aku ni. Batalkan saman. Dia ada dia bercakap pasal ni tak tuan-tuan? Dia nak bercakap hak agama je. Hak ni kalau dia kena, dia pun bayar saman. Dah kata nak bebas tadi, pilah pejabat JBJ, bangkang sebangkangnya, bawalah spanduk. Kami berarak kerana kebebasan, kami nak batalkan. Ikut kamilah nak lari berapa laju pun. Apa nak hak-hak, apa nak sekat-sekat, apa nak tangkap gambar. Saya pergi tangkap gambar kedai Cina RM10 4 keping, tangkap gambar ni RM300. Allah. Tak, ikut kita lah nak buat apa. Dan apa-apa hak lain sekalipun, kita nak buat apa pasal apa? Dilarang. Aku ni meniaga dengan duit aku. Aku nak buka tepi jalan ke, buka tepi longkang ke, buka tepi apa, tiba-tiba orang mari nak angkut dengan lori dia. Kebebasan apa ni? Akulah nak meniaga. Aku bukan curi barang orang pun. Tapi hakikatnya, diangkut. Bebas ke tak bebas, tuan-tuan? Tak bebas juga. Batalkan semua jenis lesen-lesen ni. Ikut orang lah nak meniaga kat mana pun. Orang nak cari duit, orang nak cari rezeki. Mereka pentingkan benda ni? Tak pun. Nak kata nak bebas sangat. Maksudnya hal-hal yang keduniaan tadi, kalau mereka kena, mereka bayar. Mereka tak banyak cakap, tak banyak mulut pun. Sebenarnya kebebasan yang dilaungkan cuma nak tarik orang Islam keluar agama, tu je. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alright, ada selesai videonya. Dan itulah tadi ya guys ya, penjelasan daripada Ustaz Auni Muhammad, Ustaz Jailani dan Ustaz Azhar Idrus, macam tu ya guys ya. Jadi pernyataan daripada Ni Erlin ini, kalau saya tangkap seperti itu ya guys ya, dia setuju dengan syariah, tapi dia cakap tak ada paksaan lah. Saya tak nak dipaksa macam tu. Dia nak kebebasan macam tu lah guys ya. Dalam Al-Quran pun tak disebutkan dan lain sebagainya. Berdalih. Okey, ustaz-ustaz kita memang hebat-hebat dengan jawapan mereka masing-masing. Alhamdulillah, saya salute dan respect ketiga ustaz kita. Belajar law dulu pun ada School of Law Dan Lecture ya, yang guide akak. 1, 2, 4, 0, 0, 0. Sahabat berbahasa Arab pun hanya segelintir je yang ada bolehkan huraikan tafsir kalamullah ya. Setakat baca terjemah itulah. Tak pergi solat Jumaat berdosa sebab tak ada dalam Al-Quran. Kepala otak dia tak belajar Islam. Astagfirullah. Taubatlah ni Elin. Oi. Oh, dengan anak-anak sekali berdosa. Allah. Ya, macam kata Ustaz Awni Muhammad kan. Jadi
mereka tu nak kebebasan. Rasanya siapa yang tak suka negara ni bolehlah cari negara bebas. Betul lah, salut untuk ustaz-ustaz kita. Kadang-kadang Allah menjadi Islam ini kuat. Okay, disebabkan oleh orang-orang kafir itu sendiri. Allah Subhanahu Wa Taala Maha mengetahui meliputi segala sesuatu. Semakin pandai, semakin cetek beragama. Padahal dalam Al-Quran pun semua dah tertulis. A sampai Z bak kaum ada dan kaum Hawa. Allah. Macam tu lagi saya, saya tak faham juga lagi saya. Pemahaman-pemahaman seperti ini. Jadi saya nak menasihatkan untuk diri saya untuk menguatkan keimanan dan juga ketakwaan kita dan juga menambah ilmu agama kita. Tidak hanya duduk saja, kita kena baca, kita kena hadir kepada majlis ilmu. Ya, bukan hanya duduk lepas tu saya dah pandai dah, dah tahu dah. Tak macam tu. Jadi kita memang kena belajar lagi, belajar. Sebab dalam hadis utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Jadi daripada buayan sampai ke liang lahat kita kena menuntut ilmu macam tu ya guys ya. Okey, itu dulu videonya. Terima kasih buat teman-teman semua yang sudah nonton video ini sampai selesai. Saya pamit undur diri, apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.